Okay. Berbeza. Mm -mm. Kalau awak tak bersedia, you tak tahu jenis sukan, jangan buat Olimpik lah. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk anda yang bersama kami waktu ini dalam program Sulung the Comet Inside. Alhamdulillah, Comet untuk malam bersama merupakan salah satu pusat uh, di bawah Department Communication International Islamic University Malaysia ataupun um, Communication and Media Center di bawah Jabatan Komunikasi Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Terima kasih saya Zahidah Haji Kasim untuk uh, siri sulung kita hari ini untuk kita bicarakan beberapa isu-isu ataupun karen-karen isu ya isu-isu semasa dari sudut pandang media dan komunikasi insya-Allah. Dan untuk program sulung kita hari ini satu topik yang kita pilih adalah Olimpik 24 masih lagi membara semangat Olimpik kita. Suara kejayaan naratif dalam ulasan sukan. Dan untuk membicarakan topik ini saya akan bersama dengan salah seorang pensyarah dari Departemen of Communication ataupun Jabatan Komunikasi di UAE ini. Tak asing lagi sebenarnya anda mungkin Uh, pernah melihat ataupun mendengar suara emas beliau eh, di media-media masa dan tak lain tak bukan saya perkenalkan kita bersama dengan bahagia Dr. Harmi Takzim bin Muhammad uh, salah seorang pengulas uh, profesional eh, pengulas sukan profesional dan juga pensyarah di uh, Jabatan Komunikasi IIM. Assalamualaikum Dr. Apa khabar? Assalamualaikum. Sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau dengar suara, saya kira mesti ramai penonton kita yang dah familiar. Macam mana dengar suara ini <laughs> kan? Yeah. Uh, yeah. Dr. Armin merupakan uh, salah seorang pengulas profesional. Yeah. Uh, selain uh, mengajar sebagai seorang pesyarah di uh, jabatan Komunikasi, di IIM ini. Dan kalau saya membesar, saya kira dengan suara doktor. Uh, mm. yeah. Dengan pengalaman hampir 30 tahun mm. sebagai seorang pengulas sukan. Kita masih lagi dalam orang kata um, semangat Olimpik tak habis lagi baru, walaupun dah penutup baru, baru uh, kan walaupun dah penutup Aa. tapi masih lagi kita perhatikan di media-media uh, rasmi media media sosial sekarang ini masih memperkatakanlah tentang isu-isu yang berlaku seputar Olimpik 24 Paris uh, hmm. eh saya sangat bertuah sebenarnya sebab Dr Harmi sendiri uh, ya yeah. pengalaman secara terus secara langsung secara direct uh, bertugas uh, bagi Olimpik 24 dan banyak sebenarnya kita nak share untuk sesi, saya rasa tak cukup masa hari ini doktor kan? Tapi kita cubalah eh? boleh, uh, boleh. mana yang mampu insyaAllah. Okey, uh, dengan pengalaman hampir 30 tahun, saya kira banyak yang kita boleh dapat daripada doktor. Pengalaman dan juga uh, kata ilmu-ilmu yang kita boleh gali lah daripada doktor Harmiah eh, sebagai pengulas profesional. Mungkin boleh kita kongsikan uh, latar belakang pengalaman doktor Ceringkas yang paling wow kita nak sharekan dengan para penonton kita. Latar belakang dulu? Uh. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya... Mula bertugas sebagai wartawan, wartawan sukan, uh, peng, wartawan sukan lebih dahulu lah di uh, bilik berita TV3 mm -hmm. tahun 1996. Kemudian di situ saya jadi um, kemudian saya jadi pembaca berita, penyampai sukan, pengulas sukan, dan uh, saya beralih ke RTM sebagai pengulas uh, sambilan dalam penyampaian sambilan pada tahun 2003 mm -hmm. sampailah ke hari ini lah. Kalau nak cakap bidang sukan tu banyak lah, terlalu banyak. Sangat banyak. Ha, <laughs> sangat banyak. Kalau Olimpik, kalau saya terbaru habis Olimpik kan? Betul. Ha, kalau Olimpik tu, dari tahun 2004 di Athens sampai lah di uh, Paris lah. Mm -hmm. Dan setiap Olimpik saya akan bertugas. Setiap Olimpik? Ya, daripada 2004 mm -hmm. sampai lah ke... 2004 2000, ni dah 2024. 20, ah 2024 20, 20, ha, 20, 20, 20, tahun, dah. Nah 20 tahun. So with more than 20 years, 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 years. experience so, hmm, so Jadi banyak Olympic lah. Olimpik eh bukan kebangsaan hmm. eh, tapi Olimpik. Ya. Yeah. Okey. Um, bercakap tentang Olimpik juga Comment ataupun the comment inside ni antara objektifnya hmm. ialah untuk mengulas isu-isu yang berkaitan dengan komunikasi dan media. Okay. okay. So, tajuk kita untuk hari ini adalah hmm. Olimpik 24, Suara Kejayaan, naratif dalam Ulasan Sukan, Doktor. Okay. Ah, uh. Kita dengar <laughs> topik tu macam... Uh. Okay, so okay. how do we see um, sports commentating uh -huh. in communication and media context? Okay. Uh, eh, sebab selalunya kita tengok bukan... Um, ialah lately lah, recently kan dengan apa yang berlegar di media masa, di okay. media sosial ni. ...kita sebagai pengamal media dan kita tengok sebagai... Um, ...communication experts lah. Uh, eh, kita rasa macam banyak sebenarnya ruang dan opportunity yang ada... ...bagaimana media dan sukan ini sebenarnya boleh disatukan... ...ataupun bagaimana kita nak menggunakan platform ini... ...dalam konteks uh, menaik tarafkan um, identiti sukan... ...dan juga performance atlet kita sebenarnya. Eh. Sebab rata-rata kita tengok lately berita-berita yang keluar berkaitan dengan... Olimpik ni sekarang ni dengan um, netizen sebagai reporter sebagai jurnalis. Saya ya, kira ya. adakah ini satu cabaran yang terkini bagi profesional commentators? Macam mana, Dr. Um, Okey. Dia betul. Kita kata kerana kalau tengokkan pada zaman mula-mula hmm. saya buat uh, ulasan dulu berbeza dengan apa yang berlaku sekarang ni. <coughs> Sebab sebenarnya Pengulasan sukan ni, um, kita, etika yang kita ada, kita juga sebagai wartawan mm -hmm. kerana tugas kita melaporkan dan menyampaikan dan kita memberi maklumat kepada penonton uh, di rumah tentang apa sedang berlaku. Um, kalau sebagai seorang wartawan tu kita menyampaikan laporan maklumat selepas kejadian berlaku. Kita memberi maklumat sewaktu kejadian itu berlaku dan Betul. kita bagi ulasan jika tidak, ramai yang tak faham apa yang Betul. sedang berlansung kan. Ha -ha. Jadi kita, situ kita kena, uh, untuk memberikan ulasan untuk membagikan gambaran yang secara langsung live uh -huh. tentang apa yang sedang berlaku. Um jadi dekat situ sebenarnya uh, apa yang diperlukan utama sekali adalah uh, kita punya kefahaman kepada sukan itu sendiri nombor satu. Kemudian kita perlukan um kefahaman kita ke kebolehan kita dalam penggunaan bahasa untuk kita mengolah dan mengulas uh -huh. tentang sukan tersebut. Uh, knowledge, You must have the knowledge and also understand the sports. Mm -hmm. uh, that's the basic dalam buat kerja ni. Mm -hmm. Tapi bila kita katakan tadi bila cakap pasal uh, social media dan netizen, tu mm -mm. so dia kena <laughs> satu benda yang baru. <laughs> betul. Satu benda yang baru, cabaran ia juga dan satu benda baru yang uh, dia seiring. We cannot run from social media anymore dah. Pertama mm -mm. uh, saya mula-mula tak ada social media ah uh, you buat kerja you nobody uh, kalau orang komen pun akan masuk dalam sole mm -mm. tapi sekarang ni salah buat sekejap sekejap je dah within one minute Viral akan dah. keluar dekat twitter dah uh. Uh, jadi itu beri tekanan kepada kami untuk uh, lebih lagi uh, bersiap sedia but actually itu semua tidak menjadi persoalan kerana sebagai seorang pengulas sukan professional as like mm -hmm. you said, ah uh, you dah you dah bersedia you dah ready ah you dah ready, you dah dah bersedia penuhnya untuk buat kerja. Uh, you dah tak perlu lagi um, untuk kita rasa macam kalau seorang si pengulas bagi saya lah, you duduk kat situ jemula sukan Olimpik. You pun tahap Olimpik juga lah. Ah, oh, you tak boleh tahap sukma dah. Betul. Uh, uh, dan tak bertahap sea game. level dah. yang berbeza. Berbeza. Kan? Kalau you tak bersedia, awak tak tahu jenis sukan. Jangan buat Olimpik lah. <laughs> Ah, ha, ha. tu senangnya kalau nak cakap lah. Jadi sebab kerana because you're not prepared for that kan? You, yeah. Ha. Because sebagai pengulas ya, sukan kita juga macam Olimpian juga dia akan bermula dengan majlis sukan sekolah, sekolah kemudian pergi sukma mm -hmm. kemudian pergi ke peringkat uh, uh, sea, games dan uh, sukan SEA kemudian dia akan pergi ke Asian game Commonwealth game Olimpik sama juga macam pengulas. Saya masa baru-baru dulu pun saya tak tak buat Olimpik juga. Betul. Uh, saya buat uh, SUKMA, uh, saya uh, buat SEA Games dulu untuk belajar dan dengan senior-senior uh, cara bagaimana untuk membuat laporan dan penyampaian dan pengulasan yang baik. Yalah. You've gone through all the processes kan? Right? Yes. ada prosedur dan proses dia. Tak boleh. Tidaklah hari ini saya masuk kerja, next Rose. day saya buat Olympic. Uh, kan? Betul. But younger generation might think that is the way to do it but mm. it's not the way to do it. You have to go through the process. Saya mm. okay. so, tengok... Um, berkait rapatlah dengan apa yang berlaku seputar um, Olimpik 24 ni kan bah, ramailah antara atlet-atlet kita yang menjadi orang um, kata perbualan lah okay. Malaysia ni kalau sukan hmm. you very orang um, kata semangat tu okay. boleh dipuji lah kita hmm. memang united through sports <laughs> kan yeah. so dalam berbasikal um, badminton khususnya kan yeah. kita tahu apa isu yang berlaku yeah. dan dekat situ saya tengok banyak kita boleh tengok perbezaan ketara lah bagaimana um, naratif yang dicipta oleh media ni mampu menggugugat perspektif masyarakat juga masyarakat society kita kita punya um, masyarakat ni sebab ada orang dia tak ikut sukan pun dia tak follow pun kalau kita sebut Lizia pun semua orang tahu kalau sebelum sebelum Olimpik ni yeah. kan uh, kalau Datuk joji pun kita sebut siapa kan tapi kalau sebab isu Olimpik ni oh semua orang dah kenal kita punya atlet negara tapi naratif yang diberikan untuk memberi uh, sebagai reflektif kepada atlet kita ni banyak bergantung pada media So, dalam konteks yang yang berlaku terkini ni doktor kan, apa pandangan doktor sendiri lah? Doktor berada, uh, orang kata, directly <laughs> in that situation ya, saya, kan? Ya, saya, itu yang saya katakan tadi. Sebab kita sekarang ni berdepan dengan satu senario situasi yang berbeza. 20 tahun lepas saya buat kerja mm -hmm. ni. Uh, kerana kita ada sosial media yang dia along the way, seiring. Mm. Bila kita dalam, kalangan kita mengajar pun pada pelajar-pelajar student kita dan if you look into surrounding kita, not only sports, yang lain pun, sosial media ada. Jadi dalam cerita politik pun, sosial media ada. Dari segi segi apa saja, hiburan ke, ada sosial media, Dia seiring. The, kita pun tahu dalam segi akademiknya perbezaan sosial media ni dengan traditional media, media. ni, dia tidak ada gatekeeper. Kita okay. ada gatekeeper. Salah cakap kita kena. Yang ni tak ada. Sukalah pun nak buat pun. Mm -mm. jadi di situ um yang memang peranan um kita tak boleh nak kawal tapi kita penerima tu sama juga macam kita bercakap mengenai berita lain eh mm -hmm. ya, during covid dulu fake news nak stop dia orang tak boleh tapi kita yang tahu kena pandai untuk sampai sekarang pun kadang-kadang phone kita masuk macam-macam benda mm -hmm. kita berjanji penapis nak terima tak terima mm -hmm. Aa, jadi yang itu berbahaya sikit dan masyarakat kita pun sebenarnya ialah suatu so, tu ni sukan Tengah hot semua mm -hmm. cakap satu yeah. uh -huh. semua orang nak masuk kadang-kadang yang cakap dia tak tahu pasal sukan dia masuk juga tapi orang akan percaya yang itu yang jadi am um, jadi bagi saya um, kalau kita tengok pada uh, kena ikut saluran yang betul yang rasmi untuk mendapatkan uh, sesuatu mm -hmm. mendapatkan masa kontroversi banyak mm -hmm. kita tahu apa berlaku pada Datuk Azizul kita tahu pada apa apa yang berlaku pada pada Shah mm -mm. dalam acara Kirin. Mm -mm. Sewaktu so, waktu berlaku saja isu tu, sebab so, tu terus sosial media keluar macam-macam. <laughs> kami yang yang akan buat laporan ni uh -huh. akan buat secara langsung ni, kami kena tunggu yang rasmi. Rasmi, betul? Kami tak pandang yang itu sebab kena tunggu rasmi daripada Paris apa yang berlaku. Daripada komisar dekat situ akan uh -huh. keluarkan arahan. Kami tidak boleh bercakap macam Muhammad Shafiq Daud pada akhir acara akhir Kirin dia terjatuh. Dari sudut pandang kita sini, ha, dia ya? jatuh kita uh -huh. nampak macam dia ditolak. Dia jadi nombor empat. Uh -uh. Um, kita bagi laporan apa yang kita nampak rasmi. Uh -uh. Tak boleh ikut laporan apa ikut suka, uh, suka saya. Lah, apa yang kita nampak. Saya kan? tak puas hati. Uh. Dia cakap, oh tak puas hati lah dia tu tadi. Dia tak patut buat. Tak boleh. Uh, you kena tolak sentimen diri you. Dan itu kami. Uh -uh. Sentimen diri sebagai rakyat Malaysia memang tak puas hati. Yelah. Tapi kena sabar dan kena buat laporan apa yang berlaku. Uh, bagi naratif yang sebetulnya. Yalah. lain sosial media. Kalau saya sekarang jaga sosial media, uh -uh. saya dah saya dah guna ah. ayat sukacita saya dah, saya belasahkan. apalah dia ni tak guna lah, bodoh lah. Sebab dulu lah. mungkin kita ber, ber, bergantung, kita, we are relying on on TV yeah. punya live talikas lah sekarang yeah. ni. Semua orang dah boleh tengok live tu melalui handphone. Yeah. So nak komen pun anytime. Yeah. You can say about anything. Boleh. So the narrative tu tak tahu siapa yang, yang I mean decide the narrative yeah. ke apa kan, kita hmm. nak bawa ke hala mana kan. Hmm. But somehow after um, more than 20 years experience ni kan Doktor, is there any Um, related to ethics lah eh. Ethical dalam Kita hmm. nak jadi komentator ni Ada certain guide book Ke handbook Ke as guidance ke Ada deka? tu ada Kerana senang je hmm. uh, Memang uh, Memang ada um, Guide untuk jadi seorang pengulas hmm -mm. Kan Tapi Asal dia Basic dia Adalah kewartawanan Betul Etika kewartawanan hmm -mm. tu Betul Kerana Pengulasan pun Commentary Is part of, uh, of Journalism When you Melaporkan hmm -mm. You when, uh, You You Memberikan uh, siaran itu kita melaporkan itu adalah wartawan etika wartawan kita ikut itu saja uh -huh, sudah betul. cukup. Kewartawanan itu meliputi atas mesin news, semua, semua kan, uh. Uh, sports. sport. So dalam, dalam etika kewartawanan tu kita uh -huh. tidak boleh bias, kita kena cakap benda yang uh, betul, truthful, betul. Uh, tidak boleh biasness, and then um, to to precise penggunaan bahasa yang difahami. Mm -mm. Ha, segala etika kewatanan itu kita ikut. Betul. Kita tak boleh cakap apa yang kita, kita rasa. di hati. Walaupun kita kita semua macam saya bagi contoh lah ya. Mm -mm. um, saya ada pasukan yang saya ikut. Okay. Bila saya mengulas tentang pasukan saya sendiri, saya tidak boleh guna saya punya apa yang saya di hati saya tak puas hati dengan orang. Saya tak suka tim ni. Tak boleh. Uh, tak boleh. Uh. kita tak boleh bias hmm. untuk um, etika ni lah. Jadi kita tak boleh cakap suka hati kita. Um, kita kena ikut etika, kewartawanan dalam melakukan uh, tugasan kita. Yang itu mungkin ramai yang tak tak aware. Ingat, ulas suka ni cakap suka hati kita lah. Betul. Uh, and then, penggunaan bahasa. Kerana bila kita bercakap di media uh, rasmi, um, penggunaan bahasa Malaysia yang kita gunakan tu mestilah bahasa Malaysia yang betul. Um, If you use English, then it has to be in proper English mm. And if it, Kalau kita guna bahasa Melayu Bahasa Malaysia, kita kena guna, guna bahasa Malaysia yang betul mm. Tak boleh bahasa betul. Malaysia Rojak Tak boleh campur-campur mm. Tak boleh uh, penggunaan bahasa pasar Nak, -nak lagi kalau kita media rasmi ah, Tak boleh mm. uh, Any media pun, rasmi atau tak mm. rasmi Sebenarnya, kalau bagi saya sendiri Kita tak boleh guna bahasa mm. yang Kerana program kita ni di, uh, Ditonton ni oleh semua genap lapisan masyarakat hmm. termasuklah kanak-kanak yang baru nak menerima. Hmm. Kalau kita menggunakan bahasa yang tidak betul jadi dia memberi gambaran bahawa oh, boleh cakap macam tu sebenarnya. Hmm. Ha, yang itu yang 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 tak boleh tapi yang itu perlu ada, kerana kita tidak boleh guna bahasa rojak bahasa pasar saya memang diajar dan sampai sekarang pun ada orang tegur saya bila saya cakap kat luar pun saya cakap macam tu juga kerana sudah biasa you dalam train. ha dalam okay. ha, macam sekarang saya cakap sekarang ha. ni atau susun ayat tu menggunakan <laughs> September dan paling susah sekali bila kita buat ulasan commentary sports we have to walk, uh, talk very fast kalau saya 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 banyak buat motor racing bayangkan saya cakap selaju motor. Itulah nanti nanti by end of the show ah. kita nak minta Dr Harmi uh, buat commentating <laughs> sikit <laughs> kan, comedy sikit. Uh. Uh, tapi kita rehat dulu doktor. Okay. Kita berhenti seketika untuk hmm. yang menonton di YouTube uh, dan juga di social media comment uh, sila boleh terus like uh, dan share ataupun hantar uh, share dekat kawan-kawan minta subscribe dan follow comment uh, <laughs> di Facebook, YouTube dan juga TikTok. Kita akan kembali lagi bersama dengan topik kita Olimpik 24, suara kejayaan relatif dalam ulasan sukan bersama Dr Harmi. Kita kembali jurus lepas ini. The Communication and Media Centre (Comat) is a research and innovation hub at the International Islamic University Malaysia. At Comat, we are dedicated to advancing the fields of media and communication. Our mission is to innovate and empower individuals, organizations, and communities by providing valuable insights and resources in these ever evolving disciplines. This is not just a conference, it is a convergence of ideas, a celebration of innovation. So we invite all of you to join us. For more information, please visit Comet IIUM's website and social media platforms. Kembali dalam The Comet Insight, program sulung untuk The Comet Insight, hasil terbitan Communication and Media Center IIUM uh, Communication Department InsyaAllah. Bersama saya Zahidah Haji Kasim dan juga Dr. Harmi. Untuk hari ini program sulung kita lah Dr. Eh? Yeah. Uh, dengan semangat olimpik yang masih membara <laughs> berkaitan dengan suara kejayaan okay. dalam ulasan sukan yang baru bersama kami. Dr. Harmi merupakan uh, salah seorang pencarah di uh, Jabatan Komunikasi di IIUM dan juga selaku um, profesional, orang um, kata kom, sports commentator. Kan? Hmm. Kalau biasa tengok ada kat TV3 ada muka Dr. Harmi, dekat RTM uh, hmm. Awani, Astro. Mana-mana hmm. lah doktor kan. <laughs> ha, kalau jumpa doktor Harmi kat mana-mana, tegur lah. Kata dah pernah tengok podcast. Wah. <laughs> okay. Uh, pengalaman hampir 30 tahun. Tadi kita dah kongsikan banyak lah tentang ada guidelines, ada handbook yang disediakan. Sebab sports ni pun besar. Kalau kita nak master semua sports tu, macam doktor Harmi lebih kepada permotoran. ya. Eh. Hmm. Memang orang kata ada satu skill yang cakap laju lah. Hmm. Mana belajar tu doktor eh. Kita nak cakap laju kita sambil kita tengok mata nak fokus tu. Macam mana doktor? Uh, memang um, kalau kita buat ulasan tu satu um, menjadi uh, susah suka sebab dia um, depend on sport kan mm. kalau kita cakap pemotoran tadi motor tu laju mm -hmm. seperti tu bagi ulasan tu selaju apa yang berlaku tu, tu. <laughs> kalau kita buat golf macam olimpik baru ni saya buat golf ada perlahan cakap macam perlahan dia ha. akan pukulan ketiga Relax. Kalau kita buat bola, mm -hmm. dia ada pace tengok pada game tu. Takkan bola tu berhenti, kita cakap laju juga. Mm -hmm. So, mana nak belajar tu adalah uh, satu bila kita minat. Dari kecil saya minat sukan. Ah. Kita tengok TV, kita belajar. Kita belajar sendiri, kita tengok, kita train sendiri. Um, dan um, kena cepat berfikir, cepat bertindak Otak dan laju. Lah. Uh -huh. Fakta tu terlalu ada. Uh -huh. Dia macam exam juga, macam student. <laughs> You okay. kena study banyak. Uh -huh. So, untuk saya buat Olimpik, saya kena study. Untuk saya buat racing pun, kata minggu ni saya ada race. Saya akan study. Tengok race tu belajar. Kita baca. Dia akan datang kemudian. Sebab tu kita buat tu. Uh, dan di situ, um, kita dibantu dengan... Sekarang ni agak mudah. Mm -hmm. Kerana kita ada internet. Mm -hmm. Buka saja, dia keluar fakta. Mm -hmm. Dan kita tengok fakta sambil kita ulasan. Tapi mm -hmm. kalau kita rely uh, on... Kalau dia hanya mengharapkan fakta sewaktu itu, kita tak nampak dah. Bahasa sekarang cakap sekarang ni tak sempat nak tengok nak dah. Tengok. Kan? Ha. Ha. So, kita kena study dan tahu apa nak sebut, di mana nak cari. Bila waktu yang kita boleh gunakan tu, mm -hmm. um, Kena belajar. It, it, dia kena train. Benda ni kena latihan. Um, bukan tahun dua boleh pandai mm -hmm. bertahun-tahun untuk cakap. Sebab cekap. bila kita nak komen tentang sukan especially dan kita punya own platformlah media mm. sosial kita kan kita rasa itu account kita. Mm. Kita boleh komen berdasarkan apa pemahaman kita tapi sebenarnya pemahaman kita dalam bidang sukan tertentu tu sebenarnya mm. masih cetek okay? Ya sebab kalau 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 kita mengharapkan social media Aa. untuk memahami sesuatu mm -mm. bukan sukan saja saya cakap ni dalam mm -hmm. semua benda Betul. pun. Itu datang daripada uh, apa yang dirasai apa yang diketahui oleh seseorang tak mm -hmm. yang mungkin tak pakar saya tidak pakar dalam bidang lain selain pada sukan kamu saja kata saya mm -hmm. tidak pakar dalam satu bidang lah, bidang bidang geologi Haa. geologi kan tiba-tiba kita jumpa satu benda uh, dekat Malaysia ni jumpa batu ada jumpa bijih kan, kan? Uh, jumpa satu benda oh saya pun nak komen jugalah <laughs> tapi bukan bidang saya jadi apa Betul. saya sebut tu mungkin salah Haa. tapi sebab saya ada ramai follower follower saya percaya apa saya cakap ah ha, dah jadi salah lah kat situ kan. Ah ha, jadi orang yang memberi komen tu pun kena bertanggungjawab dengan apa yang dia bagi. Tapi benda ni kita bercakap saja. Tapi dipraktikkan oleh semua orang, uh -huh. uh, okay, kena berhati-hati dalam sosial media uh, ni. Betul saya setuju, uh, sebab kalau kita perhatikan, bila kita rasa we own the media kan, kalau yeah. dulu kita tak own the TV station, kita yeah. tak own the radio station, <laughs> yeah. jadinya we got no platforms to raise out our our opinion dan sebagainya. Yeah. Tapi sekarang bila kita own the media, kita rasa oh this is my house, ini rumah kita, kita boleh cakap apa-apa. Yeah, eh. yeah. Cuma um, saya teringatlah kalau zaman-zaman saya dulu, uh, arwah um, Hasbullah Wang dia eh, salah seorang yeah. pengulas sukan yang tersohor ya yeah. tapi saya suka juga melihat um, attitude dan juga behaviour beliau uh, arwah ketika um, mengendalikan sesuatu uh, sports commentary kan yeah. dengan dengan ungkapan attitude yang dia bawa tu sang, um, dia sport sendiri perlu energy tapi dalam energy tu dia ada budi bahasa dia dia ada tata bahasa yang sedap didengar dan juga suara, saya rasa lontaran suara sebagai sports commentator pun bukanlah yeah. orang kata, oh sebab sport ni kita kena garang, kita kena yeah. uh, intonasi yang tinggi yeah, kan. Betul. Tapi, it, it, it's a combination lah. Macam, betul. it's a whole thing kan, yeah. the knowledge about the sport mm. itself, and your your pers, your own persona, your mm. voice intonation. Itulah macam ni, uh, sedikit orang kata, da panduan lah daripada doktor. Arwah Dato' Ajaz Bulawang ni, salah seorang daripada mentor yang saya ada. Uh, mengajar saya dulu dalam bidang ni waktu saya mula-mula minat -mula, bidang ni kan. Um, faktor suara mm -mm. betul. Kita kena and untuk buat ulasan tu kita pakai suara di dalam, mm -mm. deep voice daripada diaphragm kita bukan tekak kita. Kita ada dua suara. Suara tekak. Suara tekak dengan suara dalam. Suara tekak ni yang saya gunakan hari-hari berborak ni lah. Betul. Kalau saya guna suara macam ni sakit telinga. Orang akan dengar sakit telinga sebab Ito suara tinggi. Ya. Yeah. <laughs> tapi bila bila saya buat ulasan tu saya akan ubah suara saya dari dalam ini pun satu latihan yang lama juga mm. untuk keluarkan daripada diaphragm. sebab tu kalau kita dengar ulasan sukan semua suara dia base satu supaya uh, soothing untuk orang dengar mm, betul nombor dua, bukan menjerit mm -mm. yang kata tu tapi kita kena naikkan kita punya pitch kita ada pitching kita kena betul tapi sekarang bila kita dengar bola ya. kan? oh kita dengar ha. macam jadi kita kena naikkan suara kita sebab <laughs> macam menyanyi juga kalau kita dengar macam seorang penyanyi kan dia tarik, Awi tarik, uh, Amy tarik suara dia menyanyi. Sedap dengar. Cuba you try tarik macam tu tengok. Mm -mm. You nyanyi lagu dia, you tarik okay. kan. You sendiri you menyampah dengar dia, dia punya pekat di mm -mm. tu sebab you menjerit. Dia tak. Dia tak menjerit. Mm -mm. uh, dia pitching Dia tarik suara dia sebab tu pekat tangan tarik. So okay. macam kami pengulasukan juga kami tarik suara kami tarik bila sampai ke waktu tu kita kita kena tahu untuk naikkan suara kita naikkan suara kita bergantung pada keadaan so, macam bola, bola kan ha, dia bawa dari tengah menuju ke sini naik ke situ cubaan dan sorry ha. dan dia ha. diturun balik Dia turun balik tak gol pun so dia patah balik kan oh nak begitu gitu dah nampak gagal turun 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 balik bawah balik mm -hmm. ha, tapi kalau gol dia boleh tu gol ya. dan ya. you naik lagi tinggi sebab dia gol. Ah ya. ha, dia, apa tu you, you akan explain kan. Itulah dia. Ya, Semacam so, macam olimpik lah, lari ke macam basikal kan. Dia laju ke laju sampai tu kalah macam Syah jatuh. Ya. So you akan ah So you akan turun dengan suara you. Takkan you nak menjerit juga kata Syah dia jatuh. Ya. So you turun macam apa berlaku kat Dato' Azizul. Betul. You jatuhkan suara you turun dan explain balik ke gendah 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 gendah. Bukan tu so, yang itu. I guess tu. the challenge kan doktor dalam kita um we talking from from communication perspective kan dalam konteks komunikasi ni. Kita bermain dengan suara. Suara so, yeah. kita ni banyak berkait rapat dengan emosi. Hmm. So bagaimana kita memainkan intonasi suara dalam menentukan emosi. Kita sedih, kita sedih <laughs> yeah. sebenarnya tapi kita tak nak is, uh, penyokong it, turut sedih this. kalau kita punya atlet tu tak berjaya. Intonasi yeah. kita mungkin turun tapi, tapi intonasi yang turun bahasa kita kena, yang, yang digunakan tu kita, menaikkan semangat. Kita kena pandai untuk this is why uh, you have to master the language. Exactly. Um, if you do in English, English lah kan tak kisah hmm. apa bahasa pun dalam bahasa. You, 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 kena pandai untuk menggunakan bahasa tu. Betul. Uh, kaya dengan bahasa lah. Ah. Kaya dengan tata bahasa, kaya dengan perkataan yang kita gunakan. Macam katakan, bila berlaku tu Datuk Azizul, kita tak boleh menjerit dah. Mm -hmm. Dan kita kena cari ayat yang sesuai untuk menerangkan apa yang berlaku kan uh, sekarang kadang-kadang sekarang ni kita masih menantikan uh, keputusan dari komisi mengenai apa yang komisi tentang apa yang berlaku tapi bagi saya bagi kita kita nampak tadi uh, seperti mm. tapi kita tak boleh buat sebarang spekulasi kerana kita tengah, tengah tunggu laporan <laughs> rasmi uh, daripada komisi saya tengah menanti sekarang ni or, baru saja kita terima mm. or, nampaknya uh, dibatalkan kerana dia dikatakan telah melanggar uh, luk kena susun jantung same time same time mengawal emosi tak sendiri boleh. juga doktor ya Dr. dan tak boleh nak hentam betul ah yang itu kadang-kadang berlaku kita tak boleh hentam dia atau hentam atlet Dia tak boleh tunjuk kita pandai kita tak pandai daripada dia kita tak pandai pada jurulatih dia kita cuma memberikan ulasan menyampaikan wartawan laporan sahaja betul. saya tak boleh oh kalau saya contohnya Uh, dalam angkat berat. Mm -hmm. Kita kalah satu kilogram saja untuk menamping angsa. Mm. Anik kalah satu kilogram Kalau tengok sosial media macam-macam cakapkan oh lah jurulatih dia ni lah apalah. Eh, kita sebagai pengulas tak boleh. Tak boleh. Saya bukan anik mm. dan saya bukan jurulatih dia. Saya mulas apa yang, kita yang dia untuk membuat saja. Kita tak boleh cakap Aa. oh kalau saya jurulatih dia saya dah kata oh tak boleh. Um, kita kita, kita uh, kalau saya tadi saya angkat kurang tak boleh. Social media lain tapi kita tak boleh. Kita sebagai pengulas apa yang kita cakap tu akan didengari oleh jutaan rakyat Malaysia betul. dan dipakai sebagai betul diguna pakai sebagai kita betul. Kita membawa pandangan bukan diri kita seorang. Bukan. Kan? Kita mewakili jutaan. Itu yang masalahnya ha. dalam tugas kami ini kerana uh, when you inform, you need to make sure that what you tell tu betul. Hmm. Saya so, rasa so, so, itu juga satu challenge lah, doktor. How, how do we differentiate lah? Macam mana kita nak adakan... kind? Uh, it's, a, it's a very slim uh, grey area lah kan in between kita personalize kita punya uh, comments dan juga um, between personal and professionalism. Ya. Yeah. Uh, kalau kita tengok sekarang ada juga um, ialah reporter, uh, journalist kan they have a very good relationship lah dengan atlet. Okay. Kan ada yang kita tengok ada yang sampai berpeluk ada yang sampai tak nak pun diinterview kan. So hmm. things like that lah dalam konteks komunikasi dan etika journalism ataupun yeah. uh, apa ni macam mana kita kita nak balance this out doktor? Kita kena balik pada rakan-rakan tadi etika hmm. kewartawanan. Apa dalam media ketawanan mm. anda? Semua wartawan tahu kita belajar. Mm -hmm. in, kat in sini pun kita ajar. Betul. Kita punya student etika ke kewartawanan. Um what is your personal and what is your professional. Ini mm -hmm. you tak boleh campukan mm -hmm. bagi saya. Um semasa saya jadi wartawan dulu pun saya ada ramai uh, ahli sukan yang rapat dengan jadi saya. Jadi kena rapat. Oh, kan? sangat rapat. Terlalu rapat kadang-kadang pun ada juga tapi saya kena letak saya punya garisan sebagai mm -hmm. wartawan. Mak saya kena buat laporan ke atas dia. Mungkin sekarang ni dia tengah menang. Saya dia tengah syok dengan saya, saya best. Uh -huh. Story keluar pun cantik. Uh -huh. Sekali katalah dia kalah. Katalah dia buat benda yang tak betul. Bos kata Armi pergi cover. Ah <laughs> uh, dia si Polan ni buat ni ni kan. Alamak, dia kawan saya. Uh Anda -huh. uh, tak boleh. Empat. Dia tak ada profesional kat situ betul. dah. So dia kena ada profesionalism tu. Uh -huh. uh, etika. Tapi apa yang saya tahu apa yang uh, yang dan kita cakap kat time berlaku sekarang ni, ini adalah kerana sosial media. Sosial media Betul. tunjuk satu benda di belakang. Hmm. Mm Macam mana saya tak ada sosial media yang tunjuk belakang behind sekarang the scene. Sekarang ni orang nak tengok BTS lah doktor, behind the scene. Ya. Yeah. Ah. Behind the scene kita tunjuk banyak tapi kita kena jaga-jaga juga. Jaga-jaga tu -jaga juga, juga, tu kerana telah like, kan saya kata lah. Kita balik pada etika mm -hmm. sebagai seorang akademik. Saya mm -hmm. bukan saja seorang pengelola sukan. Mm hmm. Saya memang seorang yang dalam bidang penyiaran sukan ni dari awal tapi sekarang ni saya seorang akademik. Uh, saya mengajar student. Mm -mm. Saya mengajar pelajar-pelajar saya dan saya terlibat secara langsung dalam dunia uh, akademik ni. Akademik ni kita lihat bahawa um professional tu kita kena jaga. Mm -hmm. Kita tak boleh nak eh uh, pisahkan, kita tak tidak boleh campurkan. Ha nah, maafkan saya. Tak boleh campurkan mm -hmm. dengan dengan personal kita. Mm betul. I might not like I I might not like you. But <laughs> profesional aku kena buat. Ha. Uh. Tak, tak boleh cakap benda tu Betul. on air uh, atau tulisan di surat khabar ke saya tak suka. Tapi jenis. um yelah, berbalik kepada professionalism tu bila kita bercakap dalam konteks komunikasi media ni Uh, bagi pengamal media then we have to be professional lah hmm. as a professional broadcasters yeah. as professional practitioners as hmm. professional uh, media players hmm. kan so with that context saya saya kira sebenarnya dah ada lah guideline ataupun Adik. kita dah tahulah apa do's and don'ts kan so kembali kepada kita punya student lah doktor biasa dalam kelas kan apa mungkin ada ramai lah. Sikit ramai sebenarnya Red Malaysia yang berminat dengan sukan ni kan. Sukan ni dia macam bagi satu semangat kan. Bila dengan sukan je semua orang boleh jadi um, boleh jadi kawan. Dengan sukan ni tiba-tiba boleh duduk sekali. Dengan sukan boleh ajak jom. Tak, tak, tak kenal daripada mana-mana kan. So mungkin apa uh, panduan ataupun tips lah untuk anak-anak muda kita yang they got the spirit untuk jadi komentator ni tapi tak tahu kat mana nak start ke what <laughs> should learn first ke how okay. do they get the handbook ke macam hmm. how do they prepare themselves uh. sukan ni sebab betul uh, yang kita katakan sukan ni menyatukan kerana sukan ni adalah satu satu jenis aktiviti yang menyatukan semua tanpa kira bangsa agama parti uh, umur semua orang sokong dia untuk menang hari itu. Mm -hmm. Tak ada kata uh, because of uh, sebabkan dia uh, apa umur dia tak sama dengan saya ke atau <laughs> dia semua akan sokong. Jadi ke, selagi dia pegang bendera Malaysia tu kita akan uh, mati-matian bagi sokong mm -hmm. kat dia kan. Um, menyatukan. Dan because sebabkan itu bagi saya kerana ini bidang saya sendiri sukan tu penting. Penting untuk menyatu padukan rakyat Malaysia. Salah satu elemen yang digunakan untuk Uh, untuk menyatukan mm -hmm. bukan Malaysia saja satu dunia pun Betul. akan menggunakan sukan mm -hmm. sebagai satu platform mm -hmm. untuk penyatuan. Jadi dalam bidang ni pun ramai yang nak jadi pengulas sukan, ramai jumpa Betul. saya sendiri. ramai berminat. Ramai yang berminat. Tapi ramai tak yang berbakat. Uh, ah, yeah. ya. Dua jenis <laughs> dua beza tu minat dan bakat. Betul. Uh, um, ada minat tapi tak ada bakat atau ada bakat tapi tak ada minat. Mm -hmm. Tapi sebenarnya beri pupuk tak boleh. Boleh mm -hmm. saya, saya jawapan boleh. Saya pernah melatih beberapa orang yang sekarang jadi terkenal. Can train eh. Ya, saya latih dari, dari behind the scene. Betul. Ah, uh, bukan secara kelas tidak tapi di belakang ah uh, saya latih mereka, saya bagi uh, bagi didikan dan ajar mereka untuk bagaimana uh, jaga suara, kontrol suara um, untuk nampakkan fakta, bagaimana nak menggunakan fakta, macam mana nak menggunakan ayat yang sesuai. Mm -hmm. uh, sebab nak, nak membezakan pengulas ni, sebenarnya cara mereka menggunakan bahasa. Ini hmm. ha, pun okay. kalau kata nak tips kan. Contoh, contoh aa, macam saya, pantang saya guna perkataan ataupun. Hmm. Aa, sebab ataupun ni tunjukkan kita tak tahu apa. Tak pasti. Ini adalah peserta hmm. dari Kanada aa, ataupun <laughs> dari, oh, ataupun, atau. Saya gunakan atau, ataupun ni pada waktu yang betul-betul. Kalau nak kata, uh, ini adalah hijau atau merah. Uh, betul lah. Hmm. Tapi kalau kadang-kadang, ini adalah pasukan Belanda atau Netherlands atau <coughs> Holland. Oh, tak payah. Uh, boleh <coughs> jam tu kan digunakan. Tunjukkan <coughs> awak tak tahu apa awak cakap. Awak tak confirm, awak tak sure. Awak tak sure dan tanya, <coughs> Sebagai pengulas otak oh dia dah kosong uh -huh. dia dah, tak tercari ayat uh. macam tak ada buat homework tak berisa ah uh, and then kan? larikan dan penggunaan perkataan baik selalu i see uh, macam saya kata uh, Itu percubaan yang baik dari pemain uh, itu tadi memang kita lihatlah percubaan memang baik sangat baik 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 tu apa Yalah. baik tak ada banyak percubaan tu bahaya ke percubaan tadi hampir menjaringkan gol ke percubaan tadi uh, jadi menggunakan bahasa tu kalau mm -mm. tips dia lebih kena banyak guna bahasa. Jangan mengulang satu perkataan tu beberapa kali dalam masa yang singkat. Mm -hmm. Saya akan cakap ya. Saya kata bagi contoh. Walau bagaimanapun kita lihat uh, ini adalah peluang dia untuk menangi pingat emas. Ah uh, bagaimanapun dia telah gagal <laughs> dan uh, dia sekali lagi walau bagaimanapun. Ah. Uh, ha. Nampak you tak. You apa. lost words lah. Ha. Hmm, uh -huh. yeah. Kita so, tak cukup a uh, kata apa tak tu, cukup. Ayat you kena perkataan ha. Uh -huh. And then kena sesuaikan dengan keadaan. And then sekarang ni Uh, TV, yang paling mudah sekali kerana TV adalah medium kita tengok, bukan radio. Mm -mm. Jadi, tak payahlah cakap banyak-banyak sangat. Ah. Biar dia main, dia orang enjoy tengok apa yang berlaku. Mm -hmm. Selepas tak aksi tu, baru cakap. Contoh, macam tenis, badminton. Mm -hmm. Badminton mm -hmm. lah nak cakap, orang Malaysia suka badminton. So, waktu tengah rally tu, dia diam je. Lepas tu, keluar. Mm. Ah Dia cakap, oh keluar. Dan itu tadi, pukulan ke baseline dan terkeluar dan memberikan mata, sepatutnya kalau kita lihatkan dalam keadaan, apalah cakap-cakap lah. Tapi, lepas tu dia balik. Dan dia kata, servis seterusnya 8. Kita highlight the best moments ketika itulah. Berbanding 20 tahun lepas. Kena cakap, smash dapat diangkat, ke baseline dapat diangkat, ke depan, ke belakang, ke depan Baseline ni kena smash, kos-kos, cakap-cakap tak berhenti kan. Baik itu nanya, kita terbawa daripada radio. Zaman radio, mm -hmm. pengulas-pengulas yang lama, so, yang di radio. Bila dia bergerak ke televisyen, bila televisyen dah ada, mm -hmm. aa, dia bawa budaya tu. Sekarang ni budaya dah berubah. Satu dunia. Bukan budaya Malaysia saja satu dunia. Mm -hmm. Kalau tengok apa sukan pun, sewaktu aksi, you diam. Mm -hmm. Kecuali bola lah. Bola ke racing, you kena cakap mm -hmm. non-stop. Masih, racing masih berlari. Mm -hmm. You tak boleh tiba 100 meter tu, pum! You siam. Tak boleh. <laughs> kena cakap kan? Kena cakap. Tapi kalau sukan-sukan lain ni, kebanyakannya mereka dah follow tu. Tennis, uh, gimnastik ke semua-semua ni sewaktu aksi terjun nah, saya banyak, banyak terjun masa olimpik ni kita wow. sebelum terjun tu kita cakapkan nah, ini adalah penerjun dari Malaysia yang akan melakukan terjunan yang kedua two and a half somersault one twist posisi pike dengan tiga darjah kesukaran diam bagi David lompat dulu okey lompat masuk air dan komen Oh, tadi dia berjaya lakukan. Dia nak komen ni, kena tahu apa yang kita nak komen lah. Ha, kan ha, Dia take off yang cantik dilakukan oleh undang Melakukan two and half summer Dengan one twist Dengan twist yang berjaya Dan entry juga agak cantik tadi ha, Tahu ha, Itu dah nasihat saya Kena tahu sukan tu lah Betul ha. Kena faham Dan sekiranya untuk menambahkan uh, Tata bahasa tu Kena banyak membaca lah juga banyak, kan Saya dulu diajar senang je Oleh bos-bos saya uh, uh. Banyak baca banyak menulis Exactly You tak banyak baca uh. you, tak banyak menulis, you tak banyak menulis You tak boleh buat komentari Betul sebab saya ingat mula-mula saya buat dulu, mm -mm. saya kena tarik balik. <laughs> Sebab dia kata, kita sama. Aa, cubaan pertama saya, dia kata, awak ni kurang bahasa. Mm, betul? Awak pergi menulis banyak lagi. Aa, so, kena tulis mm, banyak. Tak Bila kita bokap. banyak menulis, mm, bokap kita dah bokap. banyak. Mm. Dan mudah untuk kita bercakap lebih. Untuk kita menerangkan sesuatu. Kalau tidak, untuk kita memberi penerangan tu kita dah tak ada ayat nak, mm -hmm. nak cakap apa ni nak cakap Betul. apa ni so, melihat kepada uh, ialah topik kita bincang hari ini suara kejayaan naratif dalam ulasan sukan uh, macam kita bincang tadi lah juga bukan sukan saja eh. naratif yang media bentuk ini Um, guna pakai dalam semualah like, entertainment, new semua. news, kan, yeah. uh, hiburan dan sebagainya. Tapi bergantung kepada bahasa yang kita gunakan, bergantung kepada intonasi kita, objektif ke mana kita nak bawa naratif yeah. kita tu. Dan saya kira itu jugalah uh, fungsi kita di KOMED ni, Dr. Yeah. Uh, kita dah nak ke penghujung juga ni, kita nak menjurus kepada uh, antara objektif kita dengan program di KOMED Insight ni yeah. adalah dari sudut akademia kita doktor bagaimana okay. kita dapat men, uh, menyokong ataupun nak support the industry dalam konteks media dan juga komunikasi ini. hari ini kita bincang tentang ulasan sukan doktor uh, at our kita lah di yeah. um, communication department di AIUM ni doktor dari sudut akademia ni uh, sebab tu kita uh, kita sebagai first and foremost as lecturers mm -hmm. and we need to uh, impart the knowledge mm -hmm. to the student the right knowledge student kita akan sampaikan uh, ilmu yang sebetulnya kepada mereka uh, kita sendiri kena aware hmm. dengan apa yang berlaku dan uh, update dengan perkembangan semasa semasa itu bukan saja pada general knowledge tapi dalam dalam dunia akademia pun hmm. apa yang berlaku media kan laju pertukaran tu sebab kita kena kena cepat uh, untuk sampaikan kepada pelajar dan kita buat uh, research mm research yang kita lakukan and through comment and we done uh, we do research um to to learn to study apa yang baru the trends the trend eh? semua mm -hmm. ni and then uh, kita kena banyak menulis di media masa, bagi mm. lah, minta maaf um sebagai lecturer pun saya faham kena buat research tapi kita juga kena banyak menulis supaya orang lain dapat dondis itu mm -hmm. dengan dengan mudah mm -hmm. kan dapat satu mm tengah -hmm. mudah. Um, jadi kena seimbanglah semua-semua dan kita akan buat kita ada katanya conference sendiri. Conference ini, betul. Uh, kita ada conference yang kita akan langsungkan pada bulan 16, Oktober 16, aa, 16 dan kita, 17 Oktober. Oktober mm -hmm. di Istek Istek ini dekat uh, adalah uh, IUM Istek yang letak di Persiaran Duta, Duta. Jalan Duta. Mm. Um, kita akan buat kometik um, satu conference uh, tajuk dia adalah communication com and media yeah, post yeah. Ah, kenapa okay. kita so, post kita nak highlight kan uh, okay. kita post tu kerana sekarang ni dunia media uh, banyak berubah hmm. jadi kita buat conference begini berbeza dengan orang lain sikit kerana kita akan bincang mengenai isu-isu uh, isu-isu uh, semasa hmm. dan perubahan hmm. yang ada dalam dalam media betul uh, then the post that we need to take put for hmm. us to rethink to, to think back to reflect mm -hmm. and to rethink because, because of the world is changing rapidly very fast That's um with the image uh, of uh, social media um sometimes we don't know the direction mm -hmm. It's hard to control and the, for me very simple the test that we had during during covid-19 when we had covid-19 in something that un unprecedented yeah, and, uh -uh. never never happened before That's um and uh, it affect everyone ada uh, the the, the country, the world uh, in politics, in economy. Dari segi media pun, macam mana kita nak hadap benda ni? Mm Masa tu, mm, -mm. Uh, what to tell, what not to tell, mm -mm. how to tell. And at that time, some tiba-tiba we realise that social media can play <laughs> an important part. Betul. <laughs> masa tu, because um, untuk sampaikan berita atau satu kenyataan dengan cepat. Kalau pakai email, kalau nak tunggu berita, lap, lap, kalau 8 malam sekarang, we need to tell now. Mm. Social media lah yang kita gunakan. Jadi itu it's why we need to pause because people say negative about social media, but actually social media banyak positifnya. Mm -hmm. So that we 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 pause to rethink, and this is the way that we in academic mm -mm. Uh, world that um, we contribute back to the society in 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 telling and in in giving the direction of the future. Mm. Okay, itu berkaitan dengan um, conference kita lah. Yeah. Anjuran Komet uh, yang bertajuk Communication and Media Post Reflecting Values and Impacts. But I guess the the, the um, topics that we discuss today are very related lah. Yeah. Ya, dalam communication ni, it's Betul. part of dakwah kita. Eh, dan dalam Islam juga yeah. kita dididik dan kita diajar untuk kalau kita dah jalan sangat laju, kita perlu ambil masa, muhasabah Kan, eh, lif sebab media ni kadang macam doktor lah dah lalu different faces of uh, media yeah. kan. So daripada uh, mass media ke social media, some, sometimes kita tak tahu pun kita betul ke apa kita buat ni buat dosa ni. Terlalu cepat. Way. Kerana dalam Islam pun kita diajar untuk uh, tidak menyampaikan sesuatu exactly. yang kita tak pasti itu ha -ha. jadi fitnah. Hmm. Fitnah ni satu benda yang sangat besar dalam Islam, hmm. sangat betul. besar yang kesalahan yang sangat besar. Uh, kita fikir kita tak fitnah orang. Tak, kita tak cakap pun, kita tulis je dalam tu. Betul. Tapi itu adalah pemahaman fitnah hmm. sebenarnya. Memanglah zaman Nabi itu tidak ada TikTok. Ha, tapi sekarang ni uh, ini yang berada di ujung, ujung, zaman bila Nabi kata satu hari nanti umat dia akan melakukan benda begini bercakap seni benang ini mengenai orang lain. Mm -hmm. And kita gunakan social media ni untuk kita memburuk-burukkan orang itulah jadi fitnah. Mm -hmm. Fitnah ni memang dosa yang sangat besar. Okay. Ha, jadi bagi saya penggunaan social media atau media masa biasa pun mm -hmm. kalau kita gunakan mm -hmm. untuk untuk benda-benda yang tidak baik kan hmm. ha, yang itu yang kita kena tengok balik reflect hmm. so maksudnya berita yang kita sampaikan sesuatu yang kita sampaikan tu kita kena post juga kita kena hmm. check juga hmm. tengok juga sebelum so, kita sampai kadang-kadang kita suka share itu hmm. yang jahat dalam masa sekarang ni sharing Yalah, ni. tapi kita tak Nasi tahu awak ada values share, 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 kan share. <laughs> kita nak share apa kita nak share values yeah, ke betul. dan apa impact dia pada orang lain mungkin hmm. pada kita, kita kita niatkan untuk kita berkongsi ataupun sekadar nak untuk kita simpan sebagai kenangan tapi impact pada orang lain kita tak tahu Kan banyak hmm. yang share gambar kata oh ni untuk simpan tepi apa untuk kenangan hmm. kan ha, tapi bagi orang lain yang melihat gambar-gambar yeah. kita pun ada. Bagi saya, saya selalu katakan ni yang saya pun uh, saya cakap ni adalah nasihat berdiri saya sendiri hmm. juga. Betul. Sebab saya pun uh, manusia biasa yang, yang banyak lakukan kesilapan nak mengingatkan diri sendiri kan untuk tidak memfitnah orang, tidak hmm. riak. Asyik fitnah ni dalam satu benda buruk cakap benda orang lain kan mm -hmm. yang sekarang ni dia orang kata dalam social media zaman sekarang ni cancelling people ni, semua ni <laughs> and then uh, kita juga kena tengok dari sudut uh, riak tu mm -hmm. adakah kita share gambar saya boleh post share saya letak simpan kat sini <laughs> <laughs> <Contoh> lah. uh, <laughs> tapi kan masalahnya post share kan contohlah tapi adakah satu benda tu bagus mm -hmm. apa untuk value dia, value dia kat mana lain, eh? uh, kalau kita melakukan benda yang baik mm -hmm. kita kita share mm -hmm. apa tujuan kita nak share Betul. tapi kalau tujuan kita baik sebenarnya um untuk share itu, untuk membantu uh, a satu yang baik kerana kadang-kadang kita pun macam sekarang ya yalah kita sini pun kalau nak tahu sesuatu sekarang ni eh cuma cari dalam tu ada tak ha -ha. ha, okey dah kita nak pergi makan mm -hmm. sampai kita pergi kita pergi melaka <laughs> tak tahu kat melaka macam mana uh -huh. ni so nak kat mana eh ya? tercari mm -hmm. dan ada lah orang share Uh, Jadi benda tu, benda tu baik kan Membantu kan, kan? Dan, dia membantu. Uh, betul. Itu Kita kena tahu nak differentiate lah. Itulah hmm. dia saya kira banyak Sangat menarik untuk kita bincangkan uh, Media dan komunikasi dalam pelbagai konteks eh, Dalam ya, kehidupan seharian kita dan Salah satu objektif komen ini juga adalah untuk kita empower eh, Bukan saja student-student di IIM ya, Tapi juga kepada pengamal media ya. Kepada pengusaha entrepreneur Kepada siapa sajalah sebab komunikasi ni semua orang pakai ya? So ini salah satu usaha Yang kita bawakan uh, under Communication and Media Centre Uh, Department of Communication International Islamic University. Jangan lupa tarikh dia 16 hingga 17 Oktober 2024 ini bertempat di Istat. So boleh dapatkan maklumat lanjut di website uh, dan juga di semua social media platform kita. Ah platform kita ada ada values lah insya-Allah. Ada yeah. ya. Insya <laughs> <laughs> ada values dan kita harap akan membawa kesan-kesan yang positif InsyaAllah. insya-Allah ya. Yeah. Hmm. Sebab so, kita kalau aku um, kata sebagai medan dakwah kita gunakan media ni semoga itu juga lah menjadi bekalan kita lah doktor. InsyaAllah. Insya-Allah. Kita dakwah bilisan insya-Allah. Semoga insya itu juga lah menjadi bekalan kita dan dengan itu kita uh, sampai ke penghujungnya doktor sekejap okay. dia rasanya tapi kita nak dengar juga kan doktor punya commentating <laughs> untuk motorsport ah uh, kita nak tengok betapa laju berapa kilometer sejam doktor <laughs> Yeah, susah sikit kalau tak ada video <laughs> depan muka saya nak cakaplah oh, ha sikit tu sikit dalam uh. 5 seconds 5 uh, okay. to 10 seconds lah based okay. on your experience, nah, experience eh. uh, hmm. Ini kita kita bayang kita ada dekat uh, apa orang kata dekat litar <laughs> Ini adalah pusingan terakhir di mana dari dalam Azroy cuba masuk tapi dapat ditutup dengan begitu baik sekali oleh Akid. Akid masih lagi bertahankan kedudukan dengan Azroy berada di belakang. Cuba di, di pusingan yang terakhir ini. Kedudukan sekarang ini tinggal lagi dua pusingan saja. Sekali lagi Azroy cuba masuk. Oh! Dari luar cantik dia berjaya melepasi. Dan untuk sampaikan kesan pelamat sekarang ini berapa meter saja untuk sampai Azroy berada di depan dengan Akid di tempat yang kedua. Masih lagi Azhar di depan dan sekarang ini nampaknya kesilapan oleh Azhar tadi membolehkan kesilapan Mr. membolehkan Azhar untuk sampai sekarang ini untuk menangi perlumbaan yang ke-6 bagi musim ini. Ah. Dua. ah. Dekat studio sini je dapat dengan live. Ah, terima kasih banyak Dr. Harmi. I really enjoy our discussion today. Okay. So, insya-Allah kita akan Kata apa banyak lagi yang kita boleh kupas lah tentang komunikasi dan juga media. So untuk para penonton kita jangan lupa untuk sesi dan juga siri-siri akan datang dalam The Comment Inside kita jumpa di Syawal. Terima kasih banyak sekali lagi doktor. Wabillahitulafiq wahidah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.